Turn up. Yo, raise up the rock, light it up to the beat. Come on, turn up. La fast walau baca ni. Ah, white white jauh. Galau dress ni kan? Ah, ni apa? Apa? Serka kau kan? Ini dia. Nah, ini tu buat macam mana ni baca? Ah, satu cuti walang tu. नंबर चलना चलना यो ब्लेज़ अप द वॉक लाइट अप टू द बीट कम ऑन चलना जस्ट लाइट इन एवरी लाइन I don't like your money.
Itanagar.